Ikan kasih tau. Nah, aku yang mana jadi? Kenggalek. Wali bo. Di sini kenggalek. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Huh? Ah, kasih pay thon. Lihat tu, si tu, apa kata dia? Kang dia, saya dah mesti. Maybe. Ganggal, itu si pay thon lagi nak kang dia. Karena, kabar dia pay thon lah. Bawa kui pak kita tu ni, masih leis. Ai kai ru je ngai ya ko ma nae ru ru ko o ganga ho ganga ai to ru do ma le se ai ya chang ai lam bi jat je ji ko ang ang hm ya m ji ja me ang ai lam bi je yo yo di yo de ma fam do de ไม่เอาไม่ผมไม่เล่นนะดูดูดูวัดลีดูบอกสัตว์ลูกศิษย์ต้องเจอทุกคนต้องไม่ให้เราจ้ะดูดูตรงช่องเราจ้ะที่เขามาให้เราดูใจตรงตรงนั้นใช่ไหมที่เดียวใหญ่กว่ากูก็ไม่ได้เด็กชาวบ้านเพื่อนทั้งคิดดีเราบุรุษเพื่อนเลยนะใช่ทุกคนต้องการโอ้ยอะไรเนี่ยWhat's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Okay. Ada. Oh, sulit. Ada sulit tu. Iya. Macam mana kak? Iya. Macam mana? Pagi dulu. Macam mana? Macam mana tadi? Macam mana? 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 Macam mana?
刚两钟，刚两钟啊都。啊，十二是一五年的。看一下小薇啊，上帝你疼的就用啊，这个就用啊，这个就用的我不买你肉的肉的观察皮吧，六八出来吧，You can get. 我吃那个还是老子呢。You can eat me. 吃那个东西对不对？什么我觉得妈的，阿都是带个你嘞。阿都都没得。
아, 와, 아무나 다 뜸이죠. 미안.